ada sensitif skin. So apa yang kita perlu buat? Jom kita bincangkan dalam video kali ini. Macam mana kita nak tahu jika kita ada kulit yang sensitif? Okay, first kita punya kulit tu jadi iritasi, iaitu macam kemerahan, gatal-gatal, naik jerawat ataupun rasa pedih. And then kulit kita sensitif dengan apa? Apa yang trigger untuk kulit kita jadi sensitif? Okay, so ada beberapa faktor yang menyebabkan kulit kita jadi sensitif, iaitu macam kemerahan, gatal-gatal lah. Okay, so ada beberapa faktor seperti makanan, produk apa yang kita pakai ataupun persekitaran kita, macam jerebu ataupun sarung bantal tak tukar ke kan. Jadi apa yang kita perlu buat? Yang pertama, kita test dulu. So untuk orang yang sensitif skin, kita kena buat first step ni sebagai amalan ataupun habit, iaitu test every skincare yang kita nak beli tu. Kita test dulu pada permukaan yang kecil lah, supaya kita tak beli satu skincare tu terus kita terus pakai, lepas tu irritate satu muka, iaitu iritasi satu muka lah. So kita test dekat satu kawasan yang kecil pada bahagian kulit, iaitu dekat bahagian pergelangan tangan kita. So bila kita dah test, kita dah letak dekat kawasan pergelangan tangan kita tu, kita tengok dalam masa 24 jam, ada tak iritasi ataupun kemerahan, gatal-gatal ke dekat bahagian tersebut. Kalau tak ada, okey, boleh kita anggap skincare tu kita boleh beli and kita boleh guna secara keseluruhan. Kita proceed yang kedua pula. Kita kena baca label, guys. Kita kena rajin-rajinkan baca label. Bukannya sebab apa tahu, sebab knowledge is important. Sebab kita kena tahu apa ingredient kat dalam tu. Okay, so cara nak baca label tu, kalau produk dekat bahagian depan tu ada mengatakan sesuai untuk sensitive skin, ataupun dalam bahasa Inggeris lah kan, sensitive skin ada perkataan tu, okay, kita belik pada bahagian belakang pula. And then kita baca ingredient-ingredient yang ditulis. Okay, ingredient list tu make sure tak terlalu banyak, sampai 20 lebih ingredient. Make sure dia bawah 20 lah. Macam saya pilih ingredient lebih kurang macam belas-belas je. Okay, the less is better. So make sure jadikan itu sebagai second habit, iaitu read the label. Yang pertama tadi, kita test dulu produk dekat bahagian tangan kita. Kita tengok dalam masa 24 jam. And then yang kedua, kita amalkan, kita baca produk tu. First dia sebut sensitive skin, and then kita belik belakang, kita tengok ingredient dia. Okay, point number 3, iaitu the less is better. Macam yang saya sebut tadi, the less is better pada bahagian ingredient, right? Okay, yang the less is better yang ini pula, yang untuk point number 3, jangan guna terlalu banyak skincare jika kita ada sensitive skin. So kita tengok produk yang famous, yang banyak sangat review, yang lepas tu mampu milik, kira murah, dia famous, lepas tu memang kalau pakai putih lah, jerawat hilang lah, jangan terus beli. Kita kena sedar diri kita ni ada kulit sensitif, so jangan cuba terlalu banyak produk. Okay, kalau nak mencari the right skincare, yes boleh, tapi buat pada pergelangan tangan. Okay, jangan terus beli sebab kawan-kawan cakap ini bagus, sesuai untuk semua jenis kulit. No, salah. So apa efek kalau kita gunakan terlalu banyak skincare? Pemakaian banyak skincare boleh menyebabkan skin barrier kita rosak. Okay, sebab kulit kita terlalu exposed dengan terlalu banyak ingredient, kita terdedah dengan banyak asid, kita terdedah dengan bahan-bahan yang membuatkan kulit kita semakin menipis. Mulakan dengan cari produk tiga benda dulu. Okay, first cuci muka, iaitu cleanser. So kita cari pencuci muka yang sesuai untuk kulit kita, iaitu yang sensitif sikit. Yang kedua, cari moisturizer, iaitu pelembap kulit untuk control kita punya kelembapan kulit. Bila kita dah jumpa satu moisturizer yang sesuai, tak kisahlah moisturizer tu dia bawah section macam serum, toner ke apa. Okay, kalau kita jumpa satu, okay, pakai yang tu. And then yang ketiga, sunscreen, iaitu protection untuk kulit kita. Selepas kita cuci muka, kita pakai moisturizer. Okay, so dah ngam dah ni, kulit kita tak ada macam iritasi merah. Okay, yang ketiga, kita pakai sunscreen. Tak susah pun pakai sunscreen, lagipun dia elok sebab dia ada antioksidan, and then dia boleh kurangkan kita punya fine lines, and then boleh elakkan pigmentation. And then kalau ada niacinamide kat dalam sunscreen, boleh
pudarkan apa yang gelap kat muka kita, macam paruh jerawat gelap ke apa. Point number 4, iaitu yang keempat lah, kebersihan diri. Sila amalkan kebersihan diri, kita jadikan ni sebagai habit kita, sebab punca-punca kulit kita jadi sensitive skin. Okay, apa yang trigger kulit kita untuk jadi sensitive skin boleh berpunca daripada kebersihan, environment, persekitaran. Contoh rumah kita kotor, ada banyak habuk kan, karpet banyak, tak vacuum, sebab dia melalui kepada udara and then boleh terkena muka kita, dan muka kita rasa gatal-gatal, lepas tu merah-merah. Sarung bantal basuh, sarung tilam tukar. Dalam kereta pula, kalau korang perasan, korang masuk kereta kan, lepas tu korang duduk, letak barang-barang, lepas tu akan macam ada small particle atau dust berterbangan kan, betul tak? So kita kena vacuum lah kereta kita, untuk mengelakkan dia trigger kita punya muka ni tiba-tiba petang tu tumbuh jerawat pula. Kebersihan diri penting, jangan malas-malas. Habit nombor 5, jangan sentuh muka. Jangan sentuh muka, jangan sentuh muka, jangan sentuh muka. So pada bahagian jangan sentuh muka ni, point yang pertama yang saya nak sebut adalah pasal phone. Okay, screen phone tu bersihkan. Okay, kalau korang google, okay, korang google sendiri sekarang, bakteria pada permukaan phone ada berapa ribu ke berapa juta. Okay, so setiap kali korang nak makan, korang pegang phone, right? Okay, korang dah pegang meja, korang dah pegang pinggan, korang dah buka peti ais yang pemegang dia ada banyak bakteria tu, and then korang pegang phone, korang dah scroll-scroll kan, screen tu nampak berminyak, and then ada orang call, korang letak kat pipi, itu pun boleh trigger korang punya sensitive skin tu untuk menghasilkan iritasi ataupun merah-merah ataupun jerawat. Korang lap lah korang punya screen phone tu, okay, untuk kurangkan risiko untuk dapat iritasi. Yang kedua, jangan sentuh jerawat. Kita ni dah lah sensitive skin, jangan pegang muka. So jadikan habit yang kelima ni, iaitu jangan sentuh muka, sebagai satu amalan kita, sebab kita ni sensitive skin. So kita kena ingat 5 benda untuk diterapkan dalam kehidupan seharian, supaya kulit kita ni, kulit kita yang susah nak dijaga ni, terjaga. Faham? So I think itu saja untuk episod kali ini tentang sensitive skin. Jangan lupa untuk like, komen dan share YouTube kami untuk tidak terlepas info-info berkenaan dengan kulit. So see you on next video.